area between two curve. Okay, maksudnya dia melibatkan dua fungsi. Okay, dua curve, dua lengkung. Okay, so untuk area between two curve ni, awak tak perlu ambil tahu Pak C dia duduk kat mana, tak kisah. Okay, tak kisahlah Pak C tu duduk atas ke bawah ke tengah ke tepi ke, dia tak bagi effect. So don't worry, the location of the x and y axis will not affect your calculation. Okay, so just ignore lah, abaikan je. Abaikan saja dia punya Pak C tu. Okay, so yang perlu awak tahu, okay, kalau awak guna dx, if you use dx, okay, untuk dx, awak perlu tahu function mana yang di atas dan function mana yang di bawah. Okay, yang mana calculation awak adalah integration of above minus below. Itu saja. Atas tolak bawah, atas tolak bawah. Okay, dan nilai limit ni awak tengok pada region itu, nilai x paling kecil dia berapa, nilai x paling besar dia berapa. So, awak tengok fungsi mana yang di atas. Lengkung ini, this curve, okay, is represented by what function? Fungsi apa? Curve ni apa fungsi dia? Dan curve yang bawah ni apa fungsi dia? Okay, begitu juga dengan yang menegak macam ni lah, apabila melibatkan dy lah. Okay, kalau dx above minus below, okay, kalau dy right minus left. So, you tengok, okay, function mana yang duduk belah kanan dan function mana duduk belah kiri. Okay, so always right minus left. Tak kisahlah Pak C awak duduk belah kiri dia ke, belah kanan dia ke, tengah ke. So, abaikan Pak C. Pak C tak bagi kesan. Sentiasa right minus left. Okay, yang ni pula sentiasa above minus below. Okay, kita tengok fungsi ni lah. Okay, so yang ni. Right. So, kalau awak tengok di sini. Okay, ini memang lukisan penuh ni lah. Ini region dia. Okay, so untuk region ni. Kalau awak dapat calculation, ini pun boleh kira. So, awak nampak kalau tengok nilai x, kat sini nilai x paling kecil kosong, nilai x paling besar 1. Jadi, nak pakai dx pun boleh, ataupun ini pun sama. Ini pun kalau kira dapat 1 juga. Nak pakai dy pun boleh, tak ada masalah. Terpulang. Okay, so kalau dx, kena apa tadi? Okay, above. Okay, untuk dx, mesti above minus below. Okay, so above yang ni lah, ni above dia. Yang ni above. Okay, yang ini below. Okay, so it's always above minus below. So, awak kena pasti function mana. Tengok pada graf awak lah. Okay, so di sini above kita function ni adalah square root x. Ataupun di sini saya gunakan square root x tu sebagai x kuasa setengah lah. Sama lah ni ya. Square root x lah ni. Okay, x kuasa setengah. Kenapa saya tukar? Sebab ni bentuk mudah untuk integrate. Kalau square root, payah nak integrate. Tukar bentuk index lah. Okay, x kuasa negatif x to the power of 1 over 2. Okay, above minus below. Your below is x cube. Then integrate macam biasa saja. Okay. Okay, nak pakai dy pun boleh. Kalau pakai dy eh. Okay, kalau you nak guna dy, area is equal to, okay, kalau dy, nak pakai dy. Okay, tengok, dy, the smallest value is 0. Okay, the largest value here is 1. So, integrate 0 till 1. But your function is involving y function. So, ingat, kalau dy kena ambil, okay, right minus left. So right, tengok function awak yang mana belah kanan. Okay, belah kanan yang ni. Ni, ini kanan. Okay, mana left yang ni? Left. Okay, so bila right awak sebenarnya y equal to x cube, kena ubahlah. X equal to y to the power of 1 over 3. Okay, so y 1 over 3 minus left awak yang ni. Okay. So, yang ni left kan. Ini y equal to square root x. So, ubah x equal to y squared.
So yang ni y squared lah. Minus y squared. Pun boleh. Tak ada masalah. Awak akan dapat jawapan yang sama. Okay, area ni tak ada masalah nak cari guna di x ke guna di y ke terpulang. Okay, dua-dua dia akan menghasilkan jawapan yang sama. Pilihlah yang mana mudah untuk calculation. Volume nanti saja yang tak boleh. Okay, so itu saja.